Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan sekali lagi. NGO dan ahli UMNO desak Zahid arah Perdana Menteri mohon agung bebaskan Najib. Diterbitkan di agenda daily. Apa pendapat kamu? Sekali lagi saya baca tajuk berita itu daripada agendadaily.com. Tajuknya NGO dan ahli UMNO desak Zahid arah Perdana Menteri mohon agung bebaskan Najib. Wow. Dulu heboh untuk supaya Zahid minta Perdana Menteri supaya bubarkan parlimen. Sekarang kecoh lagi supaya desak PM untuk minta pengampunan kepada Agong untuk Najib. Aduh. Sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO yang turut dianggotai oleh ahli UMNO pada hari ini, iaitu 24 Ogos kemarin, mendesak Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mengarahkan Naib Presiden iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob supaya memohon kepada Yang di-Pertuan Agong campur tangan dan memberi pengampunan serta merta kepada Datuk Seri Najib Tun Razak. Kita tahu Datuk Seri Najib Tun Razak baru saja 2 malam di penjara. Sehubungan daripada itu, pertubuhan jalinan perpaduan negara Malaysia itu yang telah datang beramai-ramai di hadapan istana negara untuk menyerahkan memorandum itu telah menghantar satu memorandum kepada istana negara hari ini yang juga mendesak Zahid untuk menarik sokongan terhadap Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri jika arahan itu gagal dituruti. Ewah, senang sangat kamu ni. Beginikah dalam UMNO? Senang sangat mengasih apa? Kasih arah-arah presiden. Aduh, Presiden Zahid Hamidi kena bertegas. Zahid Hamidi kena bertegas. Kata mereka dalam kenyataan itu, iaitu penyokong-penyokong Najib Razak yang telah berkumpul beramai-ramai itu, kata mereka, kami mohon supaya Presiden UMNO, kami tidak ingin subahat, tapi selaku ahli UMNO, kata mereka, kami mohon keluar dan tarik sokongan supaya ada pembubaran parlimen jika tiada tindakan dibuat. Kata mereka lagi, kami percayakan Perdana Menteri. Percaya Perdana Menteri. Kalau percaya Perdana Menteri, kenapa mahu desak-desak Perdana Menteri untuk campur tangan? Kalau percaya, jangan desak lagi. Percaya saja itu tindakan yang betul sudah daripada Perdana Menteri. Tapi kalau perkara ini tidak berlaku, kami anggap kerajaan ini zalim. Kata Presiden NGO itu, yaitu Syed Muhammad Imran, Syed Abdul Aziz. Aduh, senang sangat kata kerajaan zalim. Kerajaan sekarang okey, Pak. Pada pendapat saya, kerajaan sekarang okey. Apa masalah dengan kerajaan sekarang? Apa masalah dengan kerajaan sekarang? Di kat mana yang zalimnya? Sebelah mana yang zalimnya? Pada pendapat saya, Perdana Menteri sekarang sangat-sangat bagus. Sebab dia kekal teguh. Dia mempunyai pendirian yang tidak berbelah bagi dan sentiasa inilah betul-betul, ini barulah betul-betul kerajaan melawan rasuah. Ini baru betul kerajaan melawan rasuah. Apatah lagi kalaulah Zahid Hamidi didapati oleh mahkamah bahawa dia bersalah dan masuk penjara. Ini betul-betul kerajaan anti rasuah. Saya fikir kalau ini boleh berlaku, Barisan Nasional boleh menang balik. UMNO boleh menang balik. Sebab kenapa? Kerana Perdana Menteri punya kredit. Dia dapat bertahan dalam semua keadaan. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Dan lebih daripada itu, kamu jangan lupa minum air, makan nasi, dan jangan lupa katakan I love you kepada istri masing-masing. I love you kepada istri masing-masing. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan sekali lagi. NGO dan ahli UMNO desak Zahid arah Perdana Menteri mohon agung bebaskan Najib. Diterbitkan di agenda daily.
Apa pendapat kamu? Sekali lagi saya baca tajuk berita itu daripada agendadaily.com. Tajuknya NGO dan ahli UMNO desak Zahid, arah Perdana Menteri mohon agung bebaskan Najib. Wow. Dulu heboh untuk supaya Zahid minta Perdana Menteri supaya bubarkan parlimen. Sekarang kecoh lagi supaya desak PM untuk minta pengampunan kepada Agong untuk Najib. Aduh. Sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO yang turut dianggotai oleh ahli UMNO pada hari ini, yaitu 24 Ogos kemarin, mendesak Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mengarahkan Naib Presiden, yaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, supaya memohon kepada Yang di-Pertuan Agong campur tangan dan memberi pengampunan serta merta kepada Datuk Seri Najib Tun Razak. Nah, kita tahu Datuk Seri Najib Tun Razak baru saja 2 malam di penjara. Sehubungan daripada itu, pertubuhan jalinan perpaduan negara Malaysia itu yang telah datang beramai-ramai di hadapan istana negara untuk menyerahkan memorandum itu telah menghantar satu memorandum kepada istana negara hari ini yang juga mendesak Zahid untuk menarik sokongan terhadap Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri jika arahan itu gagal dituruti. Ewah, ewah, senang sangat kamu ni. Beginikah dalam UMNO? Senang sangat mengasih apa? Kasih arah-arah Presiden. Aduh, Presiden Zahid Hamidi kena bertegas. Zahid Hamidi kena bertegas. Kata mereka dalam kenyataan itu, yaitu penyokong-penyokong Najib Razak yang telah berkumpul beramai-ramai itu, kata mereka, kami mohon supaya Presiden UMNO, kami tidak ingin subahat, tapi selaku ahli UMNO, kata mereka, kami mohon keluar dan tarik sokongan supaya ada pembubaran parlimen jika tiada tindakan dibuat. Kata mereka lagi, kami percayakan Perdana Menteri. Percaya Perdana Menteri. Kalau percaya Perdana Menteri, kenapa mahu desak-desak Perdana Menteri untuk campur tangan? Kalau percaya, jangan desak lagi. Percaya saja itu tindakan yang betul sudah daripada Perdana Menteri. Tapi kalau perkara ini tidak berlaku, kami anggap kerajaan ini zalim. Kata Presiden NGO itu, yaitu Syed Muhammad Imran, Syed Abdul Aziz. Aduh, senang sangat kata kerajaan zalim. Kerajaan sekarang okey, Pak. Pada pendapat saya, kerajaan sekarang okey. Apa masalah dengan kerajaan sekarang? Apa masalah dengan kerajaan sekarang? Di kat mana yang zalimnya? Sebelah mana yang zalimnya? Pada pendapat saya, Perdana Menteri sekarang sangat-sangat bagus. Sebab dia kekal teguh. Dia mempunyai pendirian yang tidak berbelah bagi dan sentiasa inilah betul-betul, ini barulah betul-betul kerajaan melawan rasuah. Ini baru betul kerajaan melawan rasuah. Apatah lagi kalaulah Zahid Hamidi didapati oleh mahkamah bahawa dia bersalah dan masuk penjara. Ini betul-betul kerajaan anti rasuah. Saya fikir kalau ini boleh berlaku, Barisan Nasional boleh menang balik, UMNO boleh menang balik. Sebab kenapa? Kerana Perdana Menteri punya kredit. Dia dapat bertahan dalam semua keadaan. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Dan lebih daripada itu, kamu jangan lupa minum air, makan nasi, dan jangan lupa katakan I love you kepada istri masing-masing. I love you kepada istri masing-masing. Kita jumpa lagi. Bye-bye.